Dalam perkembangan lain, Kementerian Pengajian Tinggi KPT akan melaksanakan fasa pengemaskinian UPU online selama 7 hari bermula 15 Jun dan ditutup pada pukul 5 petang 21 Jun ini. Ia bertujuan memberi peluang kepada pemohon lepasan SPM 2020 terutama di luar bandar yang sudah memohon fasa pertama bagi mengemaskini pilihan program pengajian berdasarkan keputusan peperiksaan mereka. KPT dalam kenyataan hari ini berkata pemohon boleh mengemaskini semua pilihan program pengajian berdasarkan keputusan SPM 2020 kecuali program pengajian sudah dipanggil temuduga atau ujian. Katanya hebahan keputusan permohonan UPU online lepasan SPM sesi akademik 2021-2022 dijangka dibuat pada minggu ketiga Julai ini. Serentak dengan pengemaskinian itu, KPT akan melaksanakan program Jom Masuk IPT Virtual 2021 JMIPT Virtual 2021 dengan kerjasama rakan strategik Universiti Malaya UM. Ini bagi memastikan penyampaian maklumat berkaitan akses pendidikan tinggi tidak terjejas ketika negara berdepan cabaran pandemik COVID-19.